Warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Darjah hormat. Nama saya Jenderal Tan Sri Muhammad Hashim bin Hussein. Saya punya mak lahirkan saya di nombor 15 Jalan Wadi Hana Johor Bahru. Jadi saya bukan orang import, orang lokal. Bukan pemain import tapi pemain tempatan. Masa kecil-kecil saya pergi sekolah di Jalan Niheng Johor Bahru. Selepas itu Bukit Zara, selepas itu Temenggung Abdul Rahman juga di Johor Bahru. Saya masuk askar pada tahun 65 dan telah bersara patutnya pada 2003. Tapi sudah dihantar ke Pakistan sebagai duta besar atau pesuruh jaya tinggi Malaysia di Islamabad. Selepas tamat tugas di Pakistan, saya diberi tugas sebagai pengerusi pihak berkuasa kebangsaan Konvensyen Senjata Kimia, National Authority Chemical Weapons Convention yang terletak di Wisma Putra, Putrajaya. Tadi dari Johor Bahru, saya datang melalui Tol Skudai. Tol Skudai. Kami tersangkut dekat tol selama 40 minit. 40 minit. Pasal apa? Tidak ada bekalan elektrik. Tidak ada elektrik supply kepada tol. Semua lorong tidak ada api. 40 minit. Ini bukan kali pertama saya sangkut dekat tol. Dulu dekat Jalan Duta Kuala Lumpur. Itu sebab kalau Pakatan Rakyat ambil alih pemerintahan, tol akan kita hapus. Harga minyak akan turun. Harga kereta pun turun. Pengajian atau pelajaran akan diberi percuma. Jadi kalau ada anak mau masuk tahun depan, kalau PKR sudah ambil alih kerajaan, pengajian juga akan percuma. Saya ingat dekat belakang ramai pesara-pesara tentera dan anggota-anggota tentera yang sedang berkhidmat. Saya tahu ada dekat belakang. Saya tahu juga dekat belakang tu ada special branch dan PDRM. PDRM kita terima kasih pada mereka kerana telah membantu kita menjayakan ceramah-ceramah. Di Johor mereka begitu kerjasama dan memberi pertolongan. Jadi tepuk sama itu PDRM. Di dalam tentera ramai yang akan mengundi pos. Tapi saya ingin ingatkan kepada anggota-anggota yang sedang berkhidmat, jangan takut, gunakan hak tuan-tuan dan puan-puan untuk mengundi. Jangan kata orang itu bimbang. Kalau kita pangkah selain daripada dacik, kita akan tak naik pangkat, akan kena posting. Takut ada nombor kawalan, nanti kita semak. Oh, ini orang sudah pangkah. Bukan dacik, bukan warna biru.
Jangan takut. Kenapa? Siapa mau ambil tindakan dan harap bila PKR atau Pakatan Rakyat ambil alih pemerintahan, tidak ada penyelewengan undi-undi. Sekarang saya ingat undi hantu pun ada, undi pos pun diselewengkan. Dulu memang selalu macam itu. Saya tahu saya dalam tentera selama 38 tahun. Dan berkhidmat dengan kerajaan Malaysia selama 44 tahun. 44 tahun satu tempoh yang panjang. Jadi saya sudah lihat apabila saya pergi ke Bosnia dengan kumpulan kontinjen Malbat, kami telah lihat bagaimana sulit, sukar dan merana orang-orang di Bosnia. Orang-orang di Bosnia terbagi kepada yang agama Ortodoks, Kroik agama Katolik dan Bosnian Muslim yang agama Muslim. Waktu dulu dia duduk berdamai, tapi bila perang dia bertempur bersama sendiri. Semasa di sana kena tembak macam hujan, kena berdiri dengan artileri, kena tembak dengan penembak curi. Tapi Tuhan saya, Tuhan kata hidup panjang umur. Mungkin itu sebab saya sekarang ni atas pentas untuk berucap sama tuan-tuan dan puan-puan di Bandar Kluang. Bandar Kluang tidak asing kepada saya. Dulu saya nikah pada Julai 1969 di Jalan Koramai di Kluang. Jadi selalu saya naik dari station, dari stesen Kluang pergi ke mana-mana tempat di Malaysia. Jadi tuan-tuan dan perempuan, tuan-tuan dan perempuan, terima kasih. Tuan-tuan dan perempuan, dalam tentera memang kita duduk dalam satu suasana harmoni. Ada orang Melayu, ada orang Cina, ada orang India. Semasa di Bosnia pun macam-macam. Jadi kita duduk dalam harmoni. Jadi akhir-akhir ini Ketua Umum Pakatan Rakyat Puan Yeni Dato' Sri Anwar Ibrahim telah lantik saya sebagai pengurusi Majlis Penasihat Keselamatan Rakyat MPKR. Tujuan dia adalah untuk menentukan kita tetap duduk dalam aman, damai dan selamat, tidak ada huru-hara apabila selepas pilihan raya. Kawan-kawan saya yang berbangsa Cina sudah hantar SMS. Dia sudah tanya apa akan berlaku, akan berlaku huru-hara selepas pilihan raya. Saya jawab, saya ni lebih utamakan keselamatan dan kedamaian dan kestabilan. Kenapa? Kita sudah tengok contoh dekat Bosnia. Tidak lama dulu Perdana Menteri telah jemput ramai jeneral-jeneral ke rumah di Putrajaya. Selepas dia berucap dengan jeneral, ada 27 lagi jeneral yang sudah masuk bersama-sama saya. Tapi dia tak mahu letakkan nama dia. Baru-baru ini ada satu lagi Lieutenant General yang 3 bintang daripada Tentera Udara di Raja Malaysia yang masuk PAS. Dan selain daripada itu, ada 4 jeneral yang akan bertanding dalam pilihan raya, iaitu saya, Datuk Najmi, pengarah Kagat Kor Agama Tentera, Brigadier Jeneral Hadi daripada Tentera Udara di Raja Malaysia, dan Laksamana Imran daripada Tentera Laut di Raja Malaysia. Jadi kami semua ini telah berjuang, telah memberi, telah maklumkan kita punya keinginan untuk berjuang supaya kita dapat berkhidmat kepada masyarakat. Tadi saya kira apabila dia telah sanggup mengorbankan masa macam saya. Saya sudah ada 16 cucu. Satu lagi on the way. 17 cucu. Saya pun
main dengan cucu saja. Tapi saya ingat saya mahu menyumbang, menyumbang lagi kepada masyarakat, mahu bantu supaya negara kita ini akan menjadi lebih bersih, tidak ada rasuah. Lagi stabil atau tenteram, lagi selamat, tidak ada jenayah. Di Johor Bahru, ramai yang memberitahu saya jenayah meleluasa. Jenayah menjadi apa, makin naik. Itu sebab kita ada MPKR dan saya telah sebut kepada jawatan kuasa ini rancangan kita apabila Pakatan Rakyat mengambil alih kuasa nanti, insyaAllah. Selain daripada itu, tuan-tuan, puan-puan, saya selalu dikecam. Kenapa saya sekarang pilih untuk masuk Pakatan Rakyat? Saya telah pilih masuk Pakatan Rakyat. Saya dikecam dan dikata saya ini pembelot dan pengkhianat. Walhal label dekat Johor Bahru, saya bertanding untuk Parlimen Johor Bahru, label dia Jeneral Rakyat. Jadi oleh dengan Pakatan Rakyat, Jeneral Rakyat. Tapi di seberang sana, jeneral yang pengkhianat dan pembelot. Ada orang tidak perasan, ada orang tidak suka bila saya ambil peranan untuk berkhidmat kepada masyarakat. Jadi saya tidak akan bercakap panjang. Sama juga macam Mr. Karpal Singh, kita ada program selepas ini. Sekarang ni tiap-tiap hari kita bekerja kuat, sama ada kita beri ceramah ataupun kita walk about dan jumpa segala segenap lapisan masyarakat di kawasan kita. Jadi saya terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan kerana telah bersusah payah datang malam ini, dan saya harap tuan-tuan akan membuat pilihan yang bijak. Terima kasih, Sheik Omar.